Yay, selamat datang ke Kenapa Korang Lari? welcome to Taman Botani Putrajaya. Sebenarnya kita bukan nak review Taman Botani sangat. Oh, bolehlah review sekali. Kita nak buat scouting untuk our visitor yang nak datang bulan depan. Nak cerita apa? Okay, Taman Botani. Siapa tak pernah pergi sini? Sini semua orang. Serius tak nak pergi? Kau horticulture kot. Dear Lord. Tak pernah pergi juga? Apa lemah korang ni? Kau pergi tapi jalan depan ni buat apa? Come here. So Taman Botani ni dia dah 20 tahun sebenarnya. Yeah, it has been around since I was in secondary high school. Okay. 20 tahun tapi officially I think Mahathir rasmikan dia tahun 2003. Why do I know this thing? Oh, sebab there was a big event masa tu. Okay, 2003. Korang buat apa? Oh god. Okay, so mari tengok. So ini adalah, ini sebenarnya bukan entrance Botanic Garden. Entrance dia sebenarnya kat sana. Turn. Okay, nampak tu? Ada macam office tu. Okay, itu pintu masuk utama. Ini sebenarnya pintu masuk, bukanlah nak kata pintu masuk Aram, tapi pintu masuk ke restoran seafood yang ada kat dalam ni. Mari kita tengok. Tengok punya lama. Ini adalah map peta 20 tahun dulu. Is it 0.6 times? No, 1. Yeah. Yeah. Lama kan? Tengok, tak ganti pun. Kesian Taman Botani. Kenapalah tak ada better management kan? Mungkin sebenarnya it doesn't hurt kalau dia charge. Sebab Taman Botani dekat Singapore, dia charge. Dia charge minimum $1 think, untuk masuk yang dalam apa tu? Dia ada banyak gardens dalam tu. Yang pergi ke Orchid Gardens, dia charge $1. Kan? Kalau dia charge seorang masuk RM1 pun, I think boleh bantu untuk memperbaiki keadaan kat sini. Okay, mari. Siapa pegang map? Okay. Ni budak-budak belakang ni. Tunjuk-tunjuk dia orang. Budak-budak belakang ni, dia orang adalah minions. Minions yang kena ikut untuk buat scouting hari ni. Okay. Mari kita tengok berapa step kita jalan hari ni. Okay. Berapa? Hari ni 1390. That's where we start. Okay. 1390. Tengok sikit map. Map. Kenapa jadi macam ni? Kenapa kalau jenis ni? Bukan aku dah beli printer ke? No, ink. Okay, that's interesting. Kenapa dia tak detect? Okay, anyway, come. Sekarang kita kat mana? Yeah. I need a pen. Where are we? Parking lot Taman Botani. So kita somewhere ada dekat, I think it's here. Seafood tu kat situ kan? That's the seafood. Oh yeah. So mana tu? Sini ke? Kenapa lagunan ni? Entah. Kenapa dia paling cantik ya? Design is office of mushroom kat ni semua. Ini sebab aku yang buat. Okay. So sini lah. Entah. Kenapa kita tak ada ID? Kita kat mana? Nampak? Nampak. Okay. Walaupun bawah ni kata. Tak benda ni equivalent kat mana? Parking bawah. Oh ni kat sini. Now we are here. Okay. Mari jalan-jalan dan somebody tolong catit pokok-pokok apa yang kita nampak. Okay, last make a move. Mari. Taman Botani. Ni tak tahu projek tengah buat projek apa. Kerja-kerja membaiki struktur pelantar kayu. Wow. Oh, betul lah. Baiklah. Dia perbaik pun. Dah pecah-pecah lah benda tu. Jadi, kenapa kena ada Taman Botani? Semua negara dalam dunia ni ada Taman Botani. At least negara yang that I have visited. Nah, ada ke negara tak ada Taman Botani that I visited? Oh, ada. Beirut. Beirut kan negara? Beirut tu nama city dia. Kenapa korang berhenti?
Beirut nama city, nama negara dia apa? Lebanon. Alah, masih tak nampak taman botani. Ke sebab tak cari. Mungkin dia ada taman botani tapi dia tak panggil taman botani kot. Kenapa pergi Beirut dulu? Oh, sebab hantar bantuan kat pelarian Palestin yang ada kat situ. Okay, tengok. Cantik taman botani ni. So apa benefits ada taman botani ni? Kenapa kena ada? Kalau setiap negara ada taman botani ni. Why? For what? Apa dia? Apa dia? Lain negara lain pokok. Okay, so nama dia betul, dia adalah sejenis ex situ germplasm untuk conservation effort. Okay, so semua benda ni semua dalam satu postcode, right? Tapi concentrated dengan macam-macam species. So in nature, mungkin pokok-pokok ni ada across the country, jauh-jauh from each other. So they are brought ke dalam satu tempat. Bukan aku kata aku tak nak review, aku just nak tengok tempat ni je. Marilah tunjuk, kalau perlu nak pergi toilet, nak pergi sembahyang, dia ada surau kat dalam ni. So surau dia masuk ke jalan ni. Harinya buka lah. So nanti kita akan naik ke atas. You need to be closer to me. Is it 1x or 0.6? Main antara dua tu lah. Use your judgement to use the right one. Dah asal ke? Belum lagi? Okay. Let's make a move. Botol air aku tu tertinggal. Peganglah. So dekat taman botani ni boleh sewa basikal. Tapi tak tahu, rasa tak buka aku sekarang. So dia ada basikal yang naik seorang, basikal yang naik dua orang, basikal yang naik tiga orang, apa dipanggil? Tandem bike. Kau boleh ambil kat situ. Ha, banyak basikal. Tengok. Okay. Tapi kita tak nak basikal, kita guna kaki je hari ni. Okay, so let's come this way. So ada toilet sebelum mulakan perjalanan kalau nak perlu relief apa-apa. Dan juga ada surau. Dan inilah tadi main office tu. Tapi kita guna jalan belakang kan. So boleh lah kot masuk ni sebab dia boleh tembus ke sana. Alah, tak ada aircon. So kalau kita terus tu, kita just nampak benda yang ni je lah. Tapi kita nak pergi lalu canopy walk. Canopy walk ni tak panjang, dalam 200 meter je. Rasa kena naik yang ni. Ya ke? Kan aku buat cerita je. I'm not sure sebenarnya. Kejap. Itu ke? Alah. Betul lah. Come. Tipu lah. Betul ke? Oh, ada jalan. Betul lah. Baby carrier, you need to be close to me. Boleh tak jangan bagi nampak aku macam orang gila? Jangan seorang. Okay. So tada, canopy walk dalam 200 meter. Ni dia punya gambar lah. Somebody tolong ambil gambar ni. Ni peta lama ya. Peta yang dah 20 tahun. Sebab sekarang ni kakak kena buka mask sebenarnya. So Boleh ke buka? Tapi I don't want to open sangat. Jap. Okay, ni akan jadi review yang sangat tak senonoh. Oh, apa cakap? Oh, nama tempat ni, Titian Canopy. Dia ada cerita.
Itulah 170 dibundarkan kepada 100 yang terdekat. Aku cakap 200 kan. So canopy adalah the roof of the forest and home to many animals and insects, some of which spend their entire life on the trees without ever coming down to the ground. Contoh apa? Koala. Eh, tapi sini tak ada lah koala. Like, kau pernah ke nampak monyet macam turun lintas jalan pergi sebelah? Tak ada. Lompat je. Okay. So, mari kita lalu ambil gambar tau nanti. So, kiri dan kanan ni dia dapatlah tunjuk apa tu? Rainforestry. Pokok-pokok hutan hujan. Ola Casey. Ni lah pokok kulim. So, nampak? Kulim tu sebenarnya nama pokok. Simpan pulai. Pulai tu nama pokok. Ni pokok, ni pokok KJ. Ya, aku ada bahan nak cakap kat dia nanti. Pokok keruing. Ya, banyak ada pokok. Ada pokok palma. Ini adalah keunikan taman botani di negara tropika. Sebab dia punya species diversity, kepelbagaian flora dia sangat tinggi. Okay. Oh, quite a distance juga nak jalan tu. Pitangor laut. Come. Ada pokok buluh. Tak kenalah aku cakap pokok buluh, kau tengok kat mana. You need to make ni make sense of whatever I'm saying. Kau tak payah, kau tengok nanti. Kok keladan. Kan bagus, kalau tak ada taman botani, kita tak tahu pokok ni sebab semua ada banyak kat hutan. Adakah kau nak pergi masuk hutan tengok pokok ni? Kau pun tak tahu nama dia apa. Kan? I think ni pokok saga. Buah saga keluarga ni, keluarga kacang. Fabasi lah. Kau suspek tak tu pokok saga sebenarnya? Okay, jalan. Oh, sorry. Sebenarnya nak cakap bahasa Melayu kan? Kenapa aku bercakap orang putih campur-campur? Penatlah. Oh. Okay. Macam, I have a craze nak dapatkan benih pokok ni sebenarnya. Tak dapat-dapat lagi. Lepas tu budak ni pun asyik nyanyuk kan? Suruh lupa. Ha, benda ni. Tapi sebenarnya bukan kat sini. Ada banyak. Ha, okay. This is your task tau. Kau tak dapat ni? Aku suruh kau dapatkan juga. Bukan kat sini je, dia ada quite a few nanti. Alamak, apa tu? Mesin tebu ke? Ada korang jual air tebu? I want air tebu. Terima kasih. Pokok kelat. Pokok ni ada banyak dekat Gunung Jerai. Pokok ni banyak gila. Deuterocarp. Deuterocarp ni bahasa Greek lah, bahasa Yunani. Betul, sorry, bahasa Yunani pula, bahasa Latin. Di maksudnya dua. Tera maksudnya wing. Carp tu maksudnya buah. Buah tu ada dua sayap. So bukanlah masa dia besar, masa dia kecil. So, ada dua sayap dia berjalan terbang-terbang. Kenapa dia terbang? Mekanisme untuk sebaran biji benih. Habisin lah benda ni. Oh, itu adalah fern walk. Laluan paku pakis. Tapi kita tak lalu. Yang bawah pergola struktur kayu tu. Mungkin sini nampak jelas sikit kot. Habisin benda ni.
bawah tu. Tapi kita tak lalulah laluan Paku Pakis. Koleksi Paku Pakis banyak bawah tu. Haa, bising. Pokok tamalan. Pokok ni ada banyak di kiri dan kanan sungai. Alamak, aku lupa nama sungai tu. Kalau kau naik monorail keluar daripada KL Central, monorail tu menghala ke apa Loyat, kau akan lalu sungai. Ah, sungai tu. I think Sungai Gombak kot. Sungai Gombak tu. Tepi kan, kiri kanan Sungai Gombak tu ada banyak pokok ni. Tamalan tu. Sebab pernah dengar orang tanya pokok tu. Eh, cantik pokok tu. Apa, melempai-lempai tepi sungai. Tapi nobody knows. Aku harap I know kan. Ha, itulah, ni lah pokok dia. Tamalan tree. Okay. I think kalau ikut peta, yang ini adalah laluan. Ni pokok dia ada ni. Tahu pokok apa? Eh. Kau horticulture. Haziq, kau patut tahu benda ni. What? Kau horticulture kot. What's this? Heliconia. Ada satu beras cap ni. Birds of paradise. Tapi dia tak bunga lah. Nak kejap ikut, ada yang bunga. So, bunga dia orange. Lepas tu ada macam biru-biru sikit. So laluan ni dipanggil sebagai, I think, the Nine Heliconia kot. Kalau tengok peta yang ambil gambar tadi kat depan tu, laluan Heliconia. So Heliconia ni dia satu order. Order apa? Order adalah klasi ranking dalam pengelasan taksonomi. So dia bermula dengan kingdom. Alam. I don't know dia punya formula dalam bahasa Melayu, tapi formula bahasa Inggeris I know. King David came over for great soup. So O tu stands for order. So order dia adalah sama dengan pokok pisang. Okay, dia bukan sama family ya. Dia ada family dia sendiri, tapi order dia, dia sama dengan pokok pisang. Apa order dia? Aku nak sebut tapi takut salah. Tak apalah, kita cari kejap lagi. I don't want to say the wrong. Tapi I know lah order dia sama. Heliconelli musicoli. Biarlah. Can somebody cari order pokok pisang atau order Heliconia ni? Apa nama order dia? Cordillera fruticosa. No. Dia bukan Heliconia. Mana? Yes, Zingiberalis. Order dia. Okay. So, mari kita tengok lagi apa ada. Okay. Tu nama dia? Heliconia Trail. Yeah. Yes, that is the flower. Ambil gambar itulah. Gambar tu cantik sikit. So, kalau pergi sini, Heliconia Trail. Kalau pergi sini juga ada Vine Garden, Taman Pepanjat. Kalau pergi sini, okay, let me bagi tahu lah, bagi kita ikut jalan ni kan. Tapi mungkin Andy datang, kita bagi ikut jalan ni ke? Let me see. Tengok mood aku macam mana. Sebab jalan ni penat sikit. Kena naik bukit. Lepas tu, yes, bukit. Bukit Pama atas ni. Yelah juga, Bukit Pama juga. Tapi kita tak payah ikut jalan ni. Sebab dia macam tak ada important landmark sangat. So kita ikut yang ni. Ambil lah gambar ni. Birds of Paradise ni. Oh, pisang ni. Pisang, I think pokok pisang ni kot. Musa acuminata. Pisang Sumatera. Pisang something bloody banana. Birds of Paradise. Tapi bird dia nampak sedih. Why? Lucky shot. Nanti ada air tu, basuhlah.
Tak ada ke bunga ni yang senonoh sikit? Kita tengok yang senonoh sikit. Ni yang kembang. Ah, ni lah kot. Kenapa macam semua kena makan? Kesiannya. So kalau kalau tengok, dia macam bunga pisang juga. Kan? Jantung pisang tu, if you open the layer one by one, you akan nampak benda macam ni juga. Sebab apa? Sebab dia sama. Dia adalah satu, ya, yeah, similar order. Birds of paradise. So kenapa dia panggil birds? Ya, macam burung. Sebab dia nampak macam burung. Okay. Ah, ada description. Okay, ni nampak baru. Tapi dah pecah. Oh god. Ada struktur dia. Bract, bracta, dia punya bunga yang merah yang korang tengok ni. Ni bukan bunga, kelopak bunga dia. Tak, dia panggil bracta. Bracta ni, bract ni is a modified leaf to attract pollinators, macam bunga kertas. The prominent looking bunga kertas tu, itu sebenarnya bukan petals. Itu adalah bract. Macam ni. Ah, lihat, mua pisang. Pada ni kau. Ya. Kenapa dia tak marker colour kat hitam? Kan? Oh, pokok pisang ni. Satu lagi. Ini pokok ni, sebenarnya dia daripada, I think, sebab nama dia ada Madagascar. Ravenala Madagascarensis. Mana? Ha, see? At least kau tahu lah. Aku tak scam. Aku ajar lah benda ni. Dululah masa orang bagi aku ajar botan ni. Sepatutnya, tengok, ini adalah zingiber. Dia tak sini juga sebab dia satu order dengan heliconia kan. Selalunya zingiber, kalau warna bunga macam ni, dia akan ada bau wangi. Anybody nak try? Itulah, janganlah. Tengok, it must be sweet and fragrant sampai binatang suka bagi. Bawa, tak ada bau lah, pakai mask kan. Tak boleh, jangan kacau dia. Tu rumah dia. Banyaknya heliconia. So, so much heliconia. Tengok, pokok pisang. Bloody, bloody banana. Kenapa bloody? Tengok daun dia. So, I think nama biasa dia ni kot. Sumatera, Sumatera banana. Ke semua samudera? No, no, Sumatera. Common name can be anything. I can go that, that's you. Ah, ni apa? Ha, this is good. Apa ni? Nomenclature plate or identification plate. Plant label. So, ini adalah nombor, nombor accession. Kalau dalam breeding, this is very important. So kita tahu pokok ni asal daripada mana, section mana, who found it. So sebenarnya selalu nombor macam ni kan, dia ada connecting info dalam server. Okay. Ni dia punya provenance ataupun sumber pokoknya. Tahun ditanam. 10, tahun 2010 lah. Nama Latin dia. Okay, binomial nomenclature. Tamarindus indica. Nama biasa? Asam Jawa. Ya, yeah. Indica maksudnya? India. Of Indian origin. Okay. Lagi mana saya? Ah, ini salah. Ni patut dibetulkan. Patutnya nama dia apa? Fabaceae. Sebab lagi mana saya? Nama lama. Nama baru dia. Ni. Tempat asal? Okay. Tapi pokok ni walaupun dia indica, tapi yang the one that we have in collection here, yeah, Africa. Maksudnya pokok ni asalkan macam tropical-tropical sikit, dia boleh hidup lah. Kan? Macam kau. Campak dalam iglu. Kan boleh hidup juga. Come. Alamak, ditutup. Do I care? Tak apa, we can get around it. Anybody need toilets? Itulah. It's too bad lah tak ada buah dan juga label. I want to get the right name for this pokok pisang. Tempat ni dulu sebenarnya sangat cantik. Like, really, really cantik. Macam tak adalah nampak terbiar. Ni kan macam orang tak datang, tiba ada sampah.
aku ni nak tolong bakar kan, agak lighter. I remember dulu kan dekat sini ada banyak dia letak vending machine. Sebab ramai orang datang. Lepas tu kat situ macam patio tu tempat orang macam piknik-piknik. Oh, pokok ni ada lagi. Tapi dah orang tak jaga. Okay, pokok ni sebenarnya dulu dia very glorious flowering. Pokok ni. Panama hat. Panama hat. Why we call it Panama hat? Nak ambil tak sampai. Okay. Ambil bunga dia satu. Dia kena nama dia Panama hat. I remember nama Latin dia Homscodia. Homscodia? Homscodia? Macam hat. Bunga cukup manis. Betul ke nama dia ni? Panama hat. I think nama dia Panama hat. Kamu macam hat tu? Macam tu. Ah, macam tu betul. Dia tak ada nama kat sini ke? Sama dia yang tolong ambil gambar ni. Betul kan nama dia Panama hat? Panama hat. Panama hat. Latin dia should be Homscodia. Homscodia something. Yang ni pula tu. Panama hat je. Panama hat je. Hat. Topi. Hat tu cekalat kau ketelan. Aku yang kesalahan bagi nama dia. Aku suka banyak bagi nama ni. Panama hat macam ni. Oh, bukan ya? Kenapa ni? Different. Dragon creeper ni. This one at your house ada kan? I think in your house ada ni. Atas the... Ni? Betul lah ni? Tapi you see the scientific name. Ni baju. Chinese hat kot. I'm a bit racist now. Chinese hat kot. Chinese hat. Homscodia, yes, that's it. Ya, ni. Apa nama komen dia? Tolong ambil video ni. Homscodia. So apa nama komen dia? Chinese hat plant. Chinese hat plant. Okay, bukan Panama hat ya. Chinese hat plant. This is the trouble of having the common name. Kan macam-macam boleh. And believe it or not, I know this plant masa first year. So that has been like what, 15 years ago? So aku boleh still ingat nama dia Homscodia. Kau? Aku cakap semalam, Aina lupa. Nampak sedikit terjaga sebab kawasan ni tak panas. This still ada. Okay, kita nak pergi ke arah sana sebab dia baru buka kawasan sana about 6 years ago. Taman Ethnobotany. Ethnobotany, kita tengok kat sana tu. Ethnobotany, do you know Ethnobotany? Belajar botani? Ada ajar? Did you take class with me? Tak kan? Memang tak lah. Lepas tu aku cakap aku kan. Ethnobotany is the study of plants use according to region. So dia ada dua words tu. Ethnobotany. Ethno is the Greek word. Maksud dia race, bangsa. So we study the plants based on traditional, cultural, local people use. Nothing lab makmal scientific sangat about it. It's just, oh, pokok ni orang gunakan untuk mandikan baby. How do you know it? Oh, 10,000 years ago, grandma said so. Adakah grandma lab kat situ? Tak ada, kan? So, with generations of experience, people create a specific recipe, macam resipi minyak angin semua tu. Minyak angin is a type of ethnobotanical product. Sebab, mana ada lab yang study minyak angin afiat nak buat macam mana? Kan, Tok Wan tu yang ambil satu-satu campur. Kunyit lah dia masuk, serai lah dia masuk. Do you think that Tok Wan ada lab? Memang tak lah. So, itu adalah ethnobotanical product. I think nama dia Tanberjia. Kumbang, warna hitam. Suka pergi kat situ, bumblebee. Come.
This is Rangoon Creeper. What's the issue with the Rangoon Creeper just now? Oh, kenapa? Quiz Qualis Indica. Betul lah scientific name macam tu. Google je. Itu nama baru. Ni baru. Quiz Qualis Indica. Yang lama. Yes. Nama baru tu, to be in line with nama family. If I'm not mistaken. Cuba tengok nama family dia mesti Combretaceae. Bet, bet. Jom lah bet, jom lah bet, jom lah bet. Jom lah bet. Ah, damn it. Kenapa tak ada orang nak bet dengan aku? So, ini adalah akar dani Quiz Qualis Indica. Nama baru pada apa? Tak ingat. Combretum Indica daripada India. Dekat India, people guna ni untuk extract keluarkan minyak wangi sebab dia wangi sebenarnya. Oh, I can smell it. Wangi. Pakut dia wangi. Tapi my house tu lagi wangi sebab dia bunga kecil. Dia variety yang lagi buk. Okay, so we go to a head towards here. So this is the newest stretch section yang sebelum ni tak ada. Tak sampai? Tak. Now you arrive. Ini pokok juga. Pokok apa? This is Tilansia. Mana akar dia? Dalam. Mana? Dia scale. Dia tak pakai akar. Dia guna scale. So, ini adalah Tilansia. Pokok ni, dia absorb moisture nutrients from the air. Sebab dia punya ni kalau tengok bawah mikroskop, dia scale-like macam sisik ikan. So dia akan absorb masuk dalam badan dia. Dan dia tak perlukan media tanah sangat. Dia hanya perlukan supporting structure saja. Ya. Bahasa Melayu dia apa? I think janggut arwah. Eh no. Something janggut lah. Tu janggut. Actually kan kita boleh buat whatever name that we want to do. Okay? Don't get. Kan common name. Let's see. Oh, orang dah azan. So I cannot say bad thing about other people lah kan. Sebab orang azan. I think nanti masa Andy datang, maybe kita guna jalan ni kot. Ambil tengok jalan ni. Sebab kalau pergi belakang tu, itu ada tebuan. If they got stung by bees, I'm not sure how tolerable are they with bee stings. Kan? Betul, takut allergic. Menteri Wildlife kata, baru lagi lah. Bukan ni masa, a month before pandemic. Kenapa kau nampak sedih? Tuan Haji Khalid bin Abdul Samad. Dia tanam aja kan, macam who do I care? So it has been 2 years. Does this look like pokok yang 2 tahun? Kenapa nampak sedih? Woi, macam nak patah. Lepas tu you have it on video kan, aku yang buat. So sini tak pergi dulu. It's a long way. Tak ada lah jauh sangat. Dah berapa ribu jalan? Floating leaf? Dia macam perkhidmatan tapi dia Victoria Amazonica. Itu adalah Amazon water lily. Kat, I think ada somewhere kat dalam tu. Kalau ada lagi. Sampai sana saja. Oh, okay. Tak apalah, kita 2-in-1. Kita do the scouting and we give our viewers. Oh, this is Taman Botani Putrajaya sebenarnya. Okay, Palma. Putrajaya, nama baru. Nama dia apa? Putrajaya got old name. And that old place actually adalah kelapa sawit plantation. Sebab tu kita akan nampak kelapa sawit banyak sini sebab ada yang dia tak tebang. Dia preserve untuk taman botani ni. Apa nama lama Putrajaya? Come on. Lemahlah korang ni. 2 words. Padang besar.
perang. Perang besar. Is that thing still go? Wing? Okay. Panas tak? Masih panas kan? So, patutnya kena ada satu lagi benda. Kipas. Taman Botani. I always wanted nak tahu pokok ni pokok apa sebenarnya. Tapi dia tak nama. No, I'm not sure sebenarnya pokok apa. Sebab sampai sekarang tak tahu ni pokok apa. Sebenarnya dia pokok sedenis kalau dekat landscape orang jadikan dia shrub. Korang horticulture bukan patut tahu ke benda ni? So actually what do you know? Pukul apa tu? You, just you. Pukul apa? Horticulture, kau tak tahu benda ni. Pukul apa? Pukul apa? What tree is this? Pukul apa? Ada nama? Daun ni sebenarnya, if I remember, dia hairy. Dia macam berbulu-bulu. Can I have one? Oh, dia tak bulu ni. Oh, I tak tahulah. You see kalau dia bulu I know lah pokok apa. Tapi dia tak bulu, tengok tak bulu. So this structure, texture kita panggil shin. Taman Botani, please put nama supaya aku tak merepek seorang. I had to know at least 1,000, 2,000 kot nama pokok in order to get to Q. Okay, 2,000 macam-macam pokok tropika benda semua. What's that? That's the thing. Kita tak tahu texture dia. Can you? What happened? It takes time to look. Tengok hujung ni, apex ni. Lain lah. Lain lah. This can be like any tree sebenarnya. This can be any tree. Kan, just so jangan merepek, jangan merepek. Sorry lah, dah 3 tahun tak ajar botan ni kan. So, can I blame UPM? Tiga tahun tak berbunyi and berapa tahun lah since pandemic I didn't visit any botanical gardens. Kelapa sawit. Oh, oil palm or palm oil? Palm oil? Oil palm ke palm oil? Palm oil nak goreng kau? Oil palm lah. Tapi kenapa dia punya nampak pelik lah pokok kelapa sawit dia? It looks weird. Ha kan? Eh, kelapa sawit ada duri-duri macam ni ke? Ooh, look at this. Apa nama Latin untuk pokok kelapa sawit? Family? Area kasih. Apa? Arikasi. Scientific name is Elais guineensis. Kenapa nama dia macam tu? Tempat apa? Which one is tempat? Ha? What? Palm oil minyak. Kau nak bergaduh apa dengan aku? Kau dia tak puas hati kan? Palm oil minyak, oil palm pokoknya. Aduh.
Banana tree or tree banana? Ah. Kan? Pisang goreng or goreng pisang? Ooh, they look so pretty. Kenapa dia tak letak nama? Oh, ada nama, ada nama. Let me guess. Pokok ni, nama dia... I know dia pokok kacang. Leguminosae fabaceae. Do I know pokok ni? Macam tak tahu. Oh, kena bagi hint. C? Apa, Latin name? C? Genus C. Genus C? Oh, apa? Takkan simbol pokok? Tak tahulah. Oh, kasih. Ni aku tahu. I can tell you a story pokok ni. There's the nama lagi satu pokok ni. Golden shower. Tak nampak. Golden shower. Sebab pokok ni kalau waktu dia tengah berbunga, dia punya bunga tu glorious warna golden. You can Google lah. Tengok. Kasih lah. Cassia ni apa? Cassia grandis. Maksudnya bunga dia sebenarnya banyak lah. Sebab grand lah. Grandis. Ya. Yeah. Pink shower. Kenapa pink? Bunga dia warna kuning kot. Dia ada Cassia grandis, fast Cassia fistula. Ya. Yeah. Golden shower. Ya. Yep. Ke dia tak nak bunga kat sini? Kau umur dia tak sampai lagi untuk ni. Ada gambar? Pink. Ah, this Cassia fistula. Oh, this is the one that I learn. Oh, pink. Patut I blame orang botanik ni tipu kan? Oh, sorry lah. Dia betul. The one Cassia that I learn is Cassia fistula. The golden shower tree. The one that we have here is Cassia grandis, which color dia warna pink. Tunjuk sikit gambar. Yeah. Warna pink. Apa? Ha, panjang. Kacang macam pot dia panjang. Kenapa sawit ni tinggi sangat? Look, nampak lain kan? Mesti dah tua gila ni. Kan macam dah macam tinggi pokok kelapa. See? Pokok kelapa sawit tua gila. Kau apa? Suka hati jiku. Kau apa? Tiba-tiba gajus. Kau apa? Jambu macam ni kot. Takkan gajus macam ni? Tapi dia punya belan. Okeylah, aku tukar jawapan. I have a bad reputation now. Macam asyik salah je pokok-pokok ni kan. Betul lah, macam cashew lah. Dia punya apa ni? Ni blunt. Rounded apex. Dia tak tip. Macam pokok ni kan tip. Tengok. Different kind of apex. Tu ada nama? Itu nama pokok lain. Ni pokok. Ni Amra. Pokok apa? Kedondong. Boleh tak jangan nak pecah waktu aku? It's hazardous. Be careful. Cherry guava. Tapi nampak macam guava lah. Aku rasa benda ni guava lah sebenarnya. Aku sebab aku cakap macam jambu. Tapi itulah. Sebab tak ada bunga dengan buah kan? Dah tak ada label. Alah, naik bukit tak mau. Use that path. Ha?
Pokok ni. I think sejenis gingiber juga. I think nama dia macam Costa something. Ada tak nama dia? Tu lah letak label. I think nama dia macam Costa something. Tak ada label lah. Tangan botan ni letak label. Pokok apa ni? Kak, that's not my task. Whose task is it? Untuk cari arah cis pintu. Good morning. Letaklah label kan. Sebenarnya naik bukit kat sini kan. Ni pokok engkau, negeri engkau. Pokok Johor. Pokok bidara. Lot 3, jujube apple. Yup. Jujube apple. Tak keluar lagi lah. Ini nampak macam pokok kabu. Kan? Mana, mana? Haa, depan ni ber. This is kapok tree. Kabu. Pokok kabu. Pokok kabu satu family dengan bunga raya ke? Oh my god. Kabu, si? Kabu. Siapa nak bantal? Kabu. Kabu bahasa Inggeris apa? I think nama dia pokok ni, no lah, kapok. Kapok tree. benda ni orang buat bantal lah. Takkanlah nak allergic. Kapok tree, banyak eh. You know, kalau dia punya musim dia kan, boleh jadi macam snowing. Tani. Petai belalang. Umar Adi suka pokok ni untuk buat eksperimen seed tag. Oh ya, betul. Sebab petai belalang tu sebenarnya weed. Pokok ni, pokok tulang-tulang. Dia tak ada leaf. Ini sahaja yang dia ada. They said if you boil this and then bandage your broken bones, your bone boleh grow balik. Oh, that's quite a distance to walk. I think I know pokok ni. Macam kat rumah ada. Ni rupanya. Gambir Sarawak. Kenapa tak ada Taman Botani, tolong letak nama. Tu bukan. Tu macam mulberry. Taman Botani, please letak nama. Jatropha what? Jatropha crocus is the castor plant. Oh, pokok ni. You know, in ethnobotany, I'll tell you one story, ethnobotany. Pokok ni, nama dia Vitex something. One of ingredient adalah nasi kerabu. Tahu nasi kerabu? Yeah. Blue rice. Yeah, this is old recipe nasi kerabu. Some animals yang manage untuk makan benda ni, macam kalau kucing makan benda ni, umur dia 12 tahun pun dia boleh pregnant lagi. So pokok ni dia ada, I suspect dia ada super anti-aging properties. Sebab I remember, I used to have a cat. Umur dia 12 tahun. Dia masih boleh pregnant. And I found out, dia makan benda ni. Pokok ni. Tapi memang betul tu lah. I mean like old midwives in the village, bidan kampung lama. This is one of the benda dijadikan salad ulam. Lemuni hitam. Lemuni I think nama dia.
Ada nama dia tak? Tia. Lemahlah tanaman botan ni. Pokok lebuni hitam. Vitex something kot nama dia. Nanti check lah nama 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 saintifik dia. Ah, Vitex ni. Ya. Vitex Negundo. Cuba cuba type lemuni hitam. Sebab I remember pokok ni dia buat dia Vitex tu macam nak dekat nama nama Vitis. Vitis is nama untuk anggur. Sebab dia macam ada pokok ni bunga dia warna purple. Yes, yes. Bunga dia warna purple. Ada tak bunga dia? Ni. Purple tak? Mana? Mana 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 mana? Ni lambat. Ni buah. Ni dah. Ah ya, ya. Ya, pucuk. Purple. See? Dan dia ada bau herba. Semua buah herba, engkau buah herba. Buah lemon ni hitam. Where are you? Eh, kau nak pergi mana? Sini. Buah lemon ni hitam. Pucuk limau ni hitam. Ah, pucuk ni makan. Kucing makan ni 12 tahun boleh pregnant lagi. Serious story. Ini nampak macam ketum ayam. I think I know pokok ni. Tapi tak nak cakap lah sebab tak ada label. Kenapa dia buat macam ni? Horticulture people, why they do this? Bukan roting, roting punya. Tengok burung. Yang kecil tu pun kau bagi mati. Boleh tak jangan bunuh pokok aku? Croton Piglem, demikian. Oh, pelik-peliklah nama. Ini semua pokok. Pokok, because this is semua pokok. Tu macam semua hijau je kan? Property hutan. Kan, this is actually forestry punya stuff. Ni Moringa elifera. Remunggal, pokok munggal. Remunggal, remunggai. Eh, masih tak ada orang atas sini kan? Ni pokok noni. Noni. Mana? Mana buah? Mana? Ni kat UPM lambat dia. Ya. Apa? Apa jambu? Cashew. Ha, cashew. Kam mari tunjuk. Gajus, cashew. Siapa ingat aku pernah cerita dekat Fruit Valley? Cashew punya liquor, what do you call it? Ha, aku dah cerita kan? Apa? Buah janggut atau buah cashew. Teki-teki. Apa teki-teki dia? Buah apa? Biji di luar. Inilah buah dia, cashew, buah janggut, buah gajus, cashew. So, ini adalah dia punya buah sebenarnya. Yang ni, yang orang panggil buah ni, mari kita ambil satu lah. Ini actually swollen receptacle. It's not a fruit, it's actually flower base or flower platform yang swollen. So, this is actually the fruit. Ini. Yep. Boleh makan terus? Jangan, nanti mati. Benda, okay, this is one of the, tengok ada ulat ni. Ingat tak, benda ni kalau jadi liquor apa? I told you kan about the Sri Lankan story, Indian story. Ayuh. Liquor selalu orang buat guna apa? Grape, semua tu kan. Buah ni boleh buat jadi liquor juga. So, nama liquor dia dipanggil Fanny. F-E-N-I. Fanny. Cashew liquor. So, ini adalah specialty orang dekat Sri Lanka, Indian kind of region lah. Fanny. This buah, cashew, dia kena roasted dulu. Baru boleh makan. Tapi before roasted tu, kena buang dulu all this layering. Because this can yeah, toxic. Gajus. Actually, gajus pun boleh buat salad. Salad, ulam.
Salad, apa is the English word for ulam? Is this part of the collection ke dia malas nak maintain? Lalang, this is lalang. Imperata cylindrica, ya ke? Nampak macam serai ni. Tebu hitam. Black sugar cane. Okay, kita pergi dekat lah. Kita pergi dekat. Saccharum nigra kot. Is it? Saccharum nigra, Saccharis nigra. Tengok nama dia apa? What's the name? Ke itu nama rumput? Boleh kat sini kot. Rumput tu nama dia kat depan ni. Ah, Saccharum. Tapi dia tak nigra, dia officinarum. Maksudnya tubuh biasa. Tapi hitam kot. Tubuh hitam kot. Tubuh hitam. Kejap, adakah kalau kita buat jus dia, dia jadi hitam juga? Siapa nak beli? Ha, ni pokok ni lagi. Lembu ni tadi. Ha, purple ni. Peter Sutton, tak ada nama ke? Nobody. Muraya pokok kari. Ha, ni. Bunga dia. Come. Kan aku cakap bunga dia warna purple, macam grapes. Bunga lemu ni hitam. Macam anggur. Warna ungu. Ada nama tak? Is it enough? Ha! Come. Ha, kau ingat aku scam? Legundi hitam. Lemuni, legundi samalah. So kalau tak nak mati, makan pokok ni. Ini macam pokok inai aje. Vitex Ruffalo. Eh, bukan lah. Oh, tak, yang tu kan tu. Kenapa kena tebang? Lawsonia. Nak bet tak nama dia Lawsonia? Kenapa? Sebab nama kompang yang bagi inai warna tu adalah Lawson. Okay. Oh my god, tak payah pergilah. This is the beast part. Sarang kelulut. Kelulut. Ya. Yeah. So the beast yang selalunya kita letak dekat dengan pokok-pokok buah-buahan macam rambutan. Ni pokok apa? Kan rambutan ni. Ni jambu, I think. This is jambu. See, ada cerita kot. Picture please. Ya, apa kata korang ambil gambar-gambar signboard ni? Sebab this can help untuk cerita nanti. Tengok, sama tak? Maksud ethnobotan ni dia with what I just said. Ke tak sama? Kan? Dia tukar nama ni. Pereskia Sakurosa ni. I think nama lama dia Pereskia Bleo, Bleo. One of the 2000 plant that I remember. Jarum tujuh bilah. Bukan Chinese suka pokok ni ke? Sebab kau bukan kan? Kau mesti lah murtad kan? Banyak berapa kat belakang ni? Ke kita nak tunjuk kelulut punya beehive? Is it safe? Hari dah tunjukkan kelulut punya beehive. Selamat tak? Korang belajar ento, dia kata selamat tak? Stingless maksudnya apa? Dia tak ada sting. So tapi dia gigit. So dia apa? Dia akan masuk rambutan. So biting bee. Kenapa kita susah sangat? Tak tahu. Tahu je lah. Kan?
So inilah sarang lebah kelulut. Eh, lebah ke tebuan kelulut? Anybody home? Ah, tak apa, nak tunjuk je. Oh, ni pokok dia. Pokok keriang. Macam mana sebut tu? Dia suka tinggal. Sejam. Oh. Asia Timur. Okay. Good. Okay dah, tunjuk. Atas tak, tak ada apa tu atas. Alah, lambat. Turun. Tak ada lebahan, Ah, jambu. Nak jambu apa ni ah? Ada nama tak? Anybody see nama dia? Oh, ni. Tak ada. Ah, ada. Jambu air hijau. Sea gem aquarium. Tu. So maksudnya jambu dia warna hijau lah kan? Mana jambu dia? Tak ada buah ke? Oh, ada tapi tak besar. Mana? Itu jambu lain. Ini jambu hijau. Ayam ke jambu? It's not. This is not guava, okay? This is some kind of different. Yeah. Javanese apple. Oh, rasa hot day. Macam mengantuk dan terus boleh bangun sebab panas sangat. Itulah. Kan kita kena buka mask sebenarnya. Oksigen. Ya. Yeah. Let's buka mask ni, mari kita letak kat sini. I don't want it to like be far away from me. Boleh lah macam ni. Hi. Oh, Pierre. What? Pierre. Pierre. Tak tahu bahasa Melayu apa. Apa maksud Pierre bahasa Melayu? P-I-E-R. Pierre. P-I-E-R. Ke itu French? Okay, kena buka mask lah sebab oksigen dah cukup. Macam CPR. Susah ke? Yes. Tapi macam tak ada orang nak ambil tu. Yeah. Okay, can you see that terowong? So, kalau if we go through that tunnel to the other side of Taman Botani, dekat situ, dekat sana dia simpan germplasm. Germplasm pokok-pokok lah, macam semua koleksi pokok zingiber, koleksi macam-macam pokok. So, student kita selalu juga pergi ke sini untuk dapatkan sampel pokok. Sebab dia ada label, proper accession number and everything. Tapi macam orang tak pergi lah. Basically, it looks like if you go in there, see grandma at the end. Ha, ada tak pergi masuk lah. Somebody died? Did somebody die? I think dulu kan kawasan ni tempat orang macam apa? Buat apa tu? Sayang. Ah. Dia macam tu dia punya pair. Oh. Itu tak tahu, itu macam ada restoran kat situ. Tapi I do not know. Dia macam part of wetland kot. Nampak orang macam mancing tu. Nak bye-bye dia. Kenapa dia tak bagi masuk? Now I want to get in more. Oh, siapa berat? Kayu dia agak, tengok ni. Rotten wood plank. So that's not safe. Lepas tu dalam tu pula ada piranha. Memang see the grandma lah kan. Tapi sayang kan macam it has been 20 years. What do you expect? 20 years ago, what did you do?
Kiranya aku dah tua lah sebab I came here 20 years ago. Pokok tazen. Pokok tazen. You know, selalu pokok-pokok ara dia banyak lah ni. Ficus. I'm not sure whether this is ficus or not. Memang boleh banyak lah kalau kau tazen. Siapa dah banyak? Haziq, banyak. Haziq. Is it strong enough? Aku yang takut. Kuat lah. Kau tengok. Kuat. Akar luar biasa. Adventitious roots. Coming out not from the radical but randomly from the stem. From the branch. Oh, I know. Macam some kind of lonely princess came here with the servers buat buayan. Make the swing. And then starts apa? Swinging, calling for the ugly prince to come. Oh, don't ask me to make a story, apa? Children book story. Sebab dia akan jadi horrible. Yeah, I'm going to ruin the childhood memory. Need to get this microphone in the right position. Okay. Alah, tak boleh masuk lagi. Alah, teruk lah dia punya tu. Horticulture, part of your study, you need to do landscape, right? What can be done here? Besides putting this pretty cone. Hello. Is this preventable? Preventable tak? Lepas tu? Gate tutup. Taklah orang nak panjat-panjat. Macam, why it happens in the first place? Tak ada service. Kenapa nak service? You know, I've visited banyak botanical gardens in the world. Banyak aja yang ada wooden planks, platform macam ni. Tapi tak ada lah macam ni. Kenapa? Tak apa, dia kena gunakan kayu belian. Kan? Kan? Jangan guna kayu pada lansan. You use lansan wood, this is what you get. Belian tu apa ni? Bridges should last for at least a century. This is not even a century yet. Kayu belian. Ah, korang nampak tadi dekat dalam signboard tu, masa kita tengok apa Chinese hat tu, apa nama dia? Pokok tu. Dalam signboard tu ada nama dia. Apa? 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 It starts with B. Second name is K. Apa? Apa? Sembok tu. Sembok tu. Latin name. Bohinia. Ah, Bohinia apa? Kokiana. Kokiana. Bohinia Kokiana. Dia oren. Pergilah dekat. Kenapa lain dia Bohinia ni? Are you sure this is Bohinia? Macam bukan Bohinia lah. Is it Bohinia? Kan, tipu je. Bukan Bohinia ni. Salah lagi. Itulah, aku ingatkan macam sama. Macam aku tipu lagi kan. Sebab dia macam nampak oren lah kan. Saraka. Diodinata. Oh, nama biasa dia apa? Gawis. Gapis. Daun kecil. Gapis. Is that a fish? Dia tak bagi masuk lagi. Dia bagi masuk? Tak bagi. Sampai sudah tak bagi masuk. Oh, pokok ni nampak menarik. Oh, this is interesting to explain. Why? Kenapa? Kenapa macam ni? So, it creates this kind of
mysterious looking drooping leaves. Pokok apa ni? Ada nama? You know what? If I were cows, this would be the salad. Kan? Sebab dia lembut. Why? Pokok ni I think banyak kerangga lah. Nampak ada kerangga. Janganlah, janganlah. Ada kerangga datang. Sama? Oh, gapis tu punya ini daun dia. Can I call it with my own name? Macam boh ini tak jadi. Kenapa dia jadi macam tu? Kenapa dia macam tu? Bukan aku tanya kau ke? Did I ask you first? I asked. Kenapa? One reason is predatory retardant. So an animal nampak dia macam pale looking, etiolated, pucat, dia tak nak makan. So dia cukup masa untuk fully expanded, berkembang dah jadi keras. By this time it looks delicious, tapi dah texture tak sedap pula. Ini delicious tapi the color is not right. So the plant is actually very cunning. Welcome to Kingdom Scamming Plante. Ah, kecil-kecil. Predatory retardant. What is it in Malay? I don't know. Apa bahasa Melayu dia? Apa? Predatory retardant. Tak tahu. Serius tak tahu? Predatory is pemangsa. Retardant adalah penghalang. Is it penghalang? Penghalang bukan blocker. Siapa nak mandi? Reeds. Purun rusiga. Cari nama pokok ni apa? My memory kind of fail me. This microphone got two, right? Kalau ni habis battery, we got the other one for tonight. Okay, fine. Is it still going? Yes. Penolah memory. Dah lah 60 frames per second kan? Biarkan. Tak apalah, memory dia banyak kot. Bila lagi nak buat movie kan? I think masa Andy datang, kita use the when the road forking, kita ikut jalan ni lah. Sebab I think kat belakang tu macam tak dapat nak tunjuk sangat kan? Dan tak nak bagi dia datang kat lebah. So we'll go towards here, tunjuk semua. Should I get in there untuk tengok pokok apa dia? Kan? Is it safe? Ini safe ke longkang? Nyamuk kerangga. Boleh tak jangan jadi tropika sangat? Biting people around. Pokok apa ni? Lambat. Staff fruit? Ya ke? Sebab aku dah macam bosan dengan asyik salah je. I'll just call this staff fruit. Tak tahu. Aduh. I've been wrong a lot. I just call it staff fruit now. Tak ada ke? So, I never know. So, assume je, I'm right. Busida. Oh, pokok ni mahal. Tengoklah, tak ada siapa jaga. Sipa. Taman botani, tak ada siapa sampah ke? Ke bad luck? Sway. Mesha, I can't remember. Ada nama tak? Yeah. Mesha? Ah, see, I told you. At least aku tak scam tadi kan, aku cerita kat atas tu. Ah, bloody banana. Yes. Kat atas tak ada label kan, dia tak label kat bawah.
Kau ni macam malas jangan tarik sana cucuk sini. Sumatera banana. Pokok kenanga. Ah, inilah bunga kenanga. I think dalam one of the ingredients dalam shower cream. Yelang, yelang. Wangi ni. Sini. Hmm. Smell it? Tu korang tak tahu apa. Dia kena, you need to crush it. Baru minyak dia keluar. Yelah, yelah. Hmm, tak apalah. Lemah. You don't appreciate the, apa, the nature. Okay, mana? Kiri kanan. I'll say go with the left. Macam, why go nice? Tu sejuk. Oh, Caribbean, aduh, Caribbean Heliconia. Agak-agak lah kan semua ni nak gigit orang. Itulah. Heliconia, big butt. Mana bug ni? Are we judging the plants now? Sebab tak apa, judging the humans to mainstream now. So tropical. Kalau orang pun datang, oh okay, this is a tropical that we envision. Yeah. Kan, padahal Heliconia pintu dia kat atas. Why put here? Okay, kiri kanan. Kanan. Eh, Heliconia ni cantik. Ya lah. Ambil gambar? Ah, this looks pretty. Apa nama dia? Ambil nama. Aku tahulah Heliconia. Heliconia apa? Raspberry. Oh, nama dia raspberry. Heliconia raspberry. Dekat tempat food truck tu, ada orang jual air ke? Ada. Oh, ah. Yang kata, apa benda sebenarnya benda tu? What the heck is that? Festival. Macam ada. Jual-jual macam tu je. Jual apa? Jual orang? Jual makanan. Jual organ. Jual makanan. Okay. Oh, hot balloon. Alah, I'm poor now. Kenapa you pay, don't want to pay my money? Kenapa tak ada artificial toy? Nasib lah. Sebenarnya kan I know kat mana banyak kat Putrajaya ni, but I'm not telling you. Bagi tahu lah. Actually I know. Dia macam like the whole area. Oh, ada cinta banyak kan. Mana ke? Okay. Okay, nak ambil. Banyak orang lah. Tongka Ali. It is said Tongka Ali, dia punya kedalaman akar sama dengan ketinggian ke atas. Sebab tu susah nak tarik dia, sebab tu dia mahal. Dikatakanlah. Tak boleh. People need to use crane. Yurikoma longifolia. Tak, macam mana sebut nama family dia? Sam Darby. Sam Darby. Got it. Pokok tadi. I think nama dia Costus. Costus something. Tapi tak boleh nak validate sebab tak ada label. Oh, macam pokok. Ada kan nama dia Kelat? Kelam. Kelam. Hmm. Pokok ni aku cakap banyak kat Gunung Jerai tu. Jadi paper. Macam, bila nak habis? The skin, the bark keep shedding off. Kenapa pokok tu macam ni? Why? Kau tengok kan macam-macam pokok, macam-macam karakteristik eh? Lots of properties. Actually yes, ada minyak dalam ni.
Semua, bukan semula. Sambar ada minyak. So if you set it on fire, dia boom. But don't do that. Nanti the whole Gunung Jerai jadi gunung berapi. It's not from the fire. You're like, wow, why? Wow, kenapa? Kenapa? It's lighting up. Kacau. Costa si. Taman Botani. Please lah, pecah. Patah. Bila masuk pula Nim Oil macam ni? Oh, iyalah, Nim Oil lah. Azati Rasa Indica. Haa, pokok Nim. Korang jual kot benda ni? What? Kesannya tak betul ni. Tolonglah charge RM1 untuk entrance fee. I think tak ada apa dah tu kot. Jom turun sini balik. Eh, Akak ada benda. Is it something? Bukan. I think your Victoria Amazonica tu should be here. I think. I'm not sure nama structure ni apa. Dia mungkin dia panggil like a huge parasol. Parasol. P-A-R-A-S-O-L. Itu macam air klorin. It looks dead. Begonia. Begonia. One characteristic of begonia. Asymmetric leaf. Tengok down dia. Tak simetri. Kenapa nama dia asam batu? Orang asli gunakan pokok ni untuk cuci ikan. We use the asam jawa, right? Tamarind. Blimbing buluh. Kita tengah hutan Kamera Highland. Mana ada ni? Tapi kat Kamera Highland banyak pokok ni. So they use it untuk cuci ikan. Tu. Mana? Tu. Oh. Cantik. Boleh bawa balik ke? Worth it ke? Ih, kecil dah. Kecil, tak besar. Okay. Have a look. Mini Victoria Amazonica. Actually, this is the dia ada Guinness Book of Record. The largest floating leaf, the widest floating leaf. Boleh jadi up to 1 meter. Tapi ni kecil lah. Bila dia 1 meter tu kan, if you have like a 5 years old baby, boleh duduk atas tu. Boleh float sama dengan dia. It's just so big. Tapi this looks sad. Yalah. Oh, ikan. During my intern, my LI, I had to deal dengan pokok ni. Pokok ni sebenarnya, it's very nasty plant. Bawah daun dia penuh duri. Oh. Duri tu like sakit gila lah kena. Ah tu? Ah nampak tak? Kalau kalau nak zoom. Sakit lah kena tu. Dekat Q, dia letakkan Amazonica ni dalam kolam yang ada bukan piranha. Dia the cousin of piranha. Ada satu dia letak stingray. Satu lagi dia letak apa dia? Pikachu. Bukan Pikachu. Pira, either one. Pira Iba atau Pira Ichu. Dia tak dalam ni. Sebab in nature dekat Brazil, Amazon, ikan tu memang ada dalam air sungai yang pokok ni ada. Bukan piranha. Dia idea Pira Ichu. Pira Iba, check lah. Ni ada carnivorous plant tak? Tak ada. Tak boleh. Carnivorous plant sebenarnya bukan asal tropika. Oh, I think pokok ni sebenarnya ada bau. Military. T3. Oh, wangi. Memang. Ini kau kata wangi. Tak wangi dah. Yang tu tak wangi. T3. If you ambil lah. Dah kau ni. Crush it. Kalau kau ada jerawat, tanya kat jerawat tu. Pagi esok, dengan kau dengan jerawat tu hilang. Bau kan? So dia extract keluarkan minyak benda ni. Okay, let's go. Okay, so kita datang daripada arah tu kan. Let's go down this way. Flamboyant. Ke
Ini macam pokok sukun. Ah, sukun. Breadfruit. Mana? Eh, atas ni. Ah, sukun. Breadfruit. Artocarpus artitis ke? Odoratisium. Marang. Nama biasa marang. Suka hati marang kan? Tak ada, sukun. Okey ni sukun. Ni nampak macam lain. Ni. Bob sukun ke? Eh, kenapa sukun ni macam raksasa sangat? Kenapa sih sukun this big? The bread tree fruit. Heterophyllus annona. Apa? Eh, apa tu? Lupa dah. Apa? Aku tahu. You mention this lah. Ya, mana aku mention just now sebab aku tahu. Breadfruit. Apa? Aha. Ah. Didn't I say that? Oh, kalau buat with science collection, yang ni dapat extra markah kalau jumpa. During my time lah. Miliasi. Dia ada yang jenis yang susah dapat. Did you take with science? Ya. Ah, ni apa? Ni ada. Ni confirm belajar. I know that one. What? Purple flower. Apa? Bunga dia purple kan? Ha, apa? Apa jenis tanah? M, start with M. Melastoma. Ah, melastoma. Malabatricum. I thought with science kot. Semua aku kena. How was it? Was it during class online? Oh, powder puff plant. Bukan power puff girls ya. Powder puff plant. Apa bahasa Melayu dia? Powder puff plant. Pokok. You know powder puff? If you go to bubble, kena gunta rambut, dia ada yang macam puff tu. Pop depan tu. Letak kat belakang. Benda ni lah. Sebab if you tak macam powder puff. This I know. Nama dia patutnya Calandra hematocephala. Hematocephala heme. It's red. Macam hemoglobin. Red. Himmat tu sifala. Sifala ada cephalum, kepala, this head. Okay. Ha. Pandas. Oh, kenapa itu Surinam? Scam lagi. Surinam ke? Maybe juga Surinam. Maybe Surinam. Tapi dia Calandra lah. Tapi dia pada Surinam. Is it right? Ah, boleh lah. Interesting. Oh, aku nak air juga. Sorry, pegangkan. Nah, bayaran. Bismillah. What time is it? Okay. Let's finish this in 20 minutes time. Cuba check maghrib pukul berapa? Okay. Oh, that's very quite late. We got time. Korang nampak macam happy sangat and I don't want that. Let's make something to make you sad. Cepat. Hidup ni kau tak ada gembira sangat. It's okay. I'll give you a reality check. You know what? Let's come this way. Nasib kau lah kan? Sebab aku yang lead sekarang.
You know, I did a lot of hiking, right? So hiking, you need to have a good sense of special sense. Space, yes. Without, bukan all the time, you can have a look at the map. Orang kata, if you have a good sense of specials, you have a good driver. But I refuse to drive. Charizard. Can we eat that? Oh, rasa apa? Lihatlah sebab dia buat animal kan. ada lagi. Set enough? Tak apa, nanti kita cari soft photo. Bukan family mat ke tepi tu? Is the bird laughing at you? Tengok dia. I think it's laughing at you. Sekejap. So kita bagi dia turun kat bawah ni, pergi ke atas tu. Is it a good idea bagi dia orang naik ikut jalan ni? I think the first cerita dah. Dia akan marah aku kan. Tapi bukan semua orang kena bersenam ke? Dah cakap kan? Petang tu kan semua orang kena bersenam. Dia kan ikut tak? Dia kan ikut, lepas tu mesti aku mati lah kan. Dia going, mesti dia orang akan cekik aku lepas tu. Not bad tak? I might be wrong, tapi who the care? I have been wrong all day. Pokok ni macam nama dia pokok perah. Tak. Bukan. Salah lagi. Oh, macam gelugur. Patut aku tahulah kat pokok tu. Kat UPM lambat kot. Apa? See UPM, this is what happens. You have made me not teaching botany for 3 years and half. Look what happened. Semua lupa. Ada benda baru. Itu tak dalam peta. Bukan, tu. Tu. Rumah tu. Tiba rumah upah siapa? It's too random. Tiba ada rumah kampung kat atas ni kan. Let's have a look. What is that? Ke diorang nak buat exhibition? Mana ada, dulu tak ada lah. Nampak baru. Sebab dia macam kayu dia nampak tak buruk-buruk lagi. Kau tak nak tengok rumah kampung? Kau ni surau. Do I care? Ada tutup? Don't think so. Okay, there is no signboard. Let's name it Rumah Random. Rumah Kampung Random. Kerja penyelenggaraan sedang dijalankan. Boleh masuk ke? Kau kan masuk apa? Tapi I'm curious. I want to see. Bismillah, halal pada.
Oop. Oh, tak ada apa pun. Macam like something like somebody gave birth in this long time ago. Macam tak strong ke tempat ni. Itulah. Turun balik, turun balik. Rumah random tak kuat. Ah, turun sini. Sundial jam suria. Although macam mana tengok bayang sekarang kan. Tengok pokok tu. Itu pokok cycad. Did you learn this? Horticulture? Cycad. Cycad plant. I know it's ornamental. Cycad plant. This is pokok ancient. What do you call it? Living fossil. Sebab people found the fossil around the T-Rex time, Jurassic time, and they also found the actual plant. Ah, sibuk! Ah, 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 ah! Alah, benda tu banyak je kan? Eh, bila kita nak wifi? Ni bawah ni ada belambak ada. Aduh. Tengok, lepas tu kata aku jahat lagi. Aku bawa terus kot kat sini. Ambil ni juga. This is tapak kuda. Tengok budak tu main. Kenapa tak ambil gambar dia ni? Dek, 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 dek. Buat sekali lagi. Aku tak boleh berat. Buatlah sekali lagi. Buatlah sekali lagi. Dia tahu aku tak mampu. Macam mana nak baca? There is solstice. Oh, solstice. 3 days ago. It was a solstice. Summer solstice. 3 days ago. Solstice apa maksud dia? The something aligned together. Ah, tiba-tiba. Itu bukan ellipse ke? Equals day and night. The sun betul-betul tengah half. Divide half. Solstice. So actually during solstice time, for those countries undergoing summertime, that is the longest day. You mean summer solstice? Yeah. That is the longer day. Longest day. Longest day. Hari siang paling panjang. Kalau kena puasa hari tu, puasa dah 19 jam. Tak ada siapa ke nak buat kat aku demo? Buatlah. Buatlah. Dia kena ambil video. Buatlah. Go Fit, go. Bagi dia pegang. Okay. Sebenarnya tajuk dia adalah kanak-kanak riang. Kejap. Wee! Terpaksa. Oh. Wee! Letak tak? Kita kena beli dua orang lagi. Kan? Oh! Ah! Lupa. Ah, go. Sebenarnya kan, dia patut dua-dua buat serentak. Ah. Go back. Okay, nama je slide apa ni? Sundial sliding. Okay. 3, 2, 1, go. Kenapa kau nampak tak jadi? Tak apalah. Okeylah. Thank you. Yay. Oh, kan? Kalau hujan? Saya delicious sikit. This can be quite invasive. Macam dia macam sekejap je. Okay lah, dia jadi cover crops. Ada orchid. Ha, ni lah pokok ni. Cycad. The living fossil. One of the many living fossils that we have. Living fossil? Gymnosperm. Yes. Gymnosperm. Dia ada male dengan female plant.
So cone bearing. Tengok cone dia. Tu female. Kalau male dia tak ada small rooms. Ada rooms macam masuk tepi tu. Tajam. Kejap. Macam male punya. Tak apalah. Hermaphrodite. Tiba kan. Aku. Pandai kau panggil coincidental. Aku bawa aku sebab aku tahu benda dekat situ. Guess what? That Dilonix. Oh. Apa putih-putih? Ah, itulah. I don't know the name. Yang tadi betul ada dah putih-putih kan? I don't know the name. Kalau tahu, let me know. I think it's Texas. Kenapa nama dia Texas? Ya, yeah, Texas Sage. Pokok hiasan? Ornamental lah? Ornamental. Texas Sage, okay. L. Frutescens. Lyco. Leucophyllum. Apa pula Lyco? Leucophyllum. Tiger orchid. The largest orchid. Orchid dia dalam bentuk pokok. Tapi tak ada bunga. Memang tak ada bunga lah. Dia kadang-kadang je ada bunga. Tiger orchid. Besar pokok dia. Sebenarnya tiger orchid tu kan boleh jadi besar macam pokok. Besar lah. Pokok kari besar. Leucophyllum. Gramatophyllum Leucophyllum pula. Sabar, relax. Apa plan B? Plan B? Kata ada carnival. We go to carnival booth lah. Oh. Tada. Ada lah pot. Sebab semua pot dah terpukuk. Eh tu. Memanglah. Ni pun flamboyant juga. Tapi tak ada pot. Ada kat atas. Macam mana ambil? I want this. I want this. Kutuk lagi. The only place yang dia macam bersihkan. Lepas tu, apa-apa tu dia buang. Banyak. Ada tak? I want this. Ah, ni bunga dia. Kenapa tak ada? Oh, kau kat depan tu lagi. Can you imagine, I remember this tree location from 20 years ago. Masih pokok ni dah umur 20 tahun. At least. Oh. Ya. Tak ada silver.
Tak ada seat. Tolong cari something yang ada seat. I want to grow the seedlings. Aku ni cakap kat sini, kameranya kat sana. Lepas tu macam bunyi macam tak kena lah kan. Korang cari kat bawah tu. The pots yang ada. Ataupun pots yang terhangin kat pokok juga. Alah, pecah. Mana kameraman? Kau pecah. Kau dekat sekitar masih sekitar sini. Kau tiba-tiba nampak dia macam tumbuh anak. Come. Found, tapi macam I want that. Ada kan? Ada. Tadi ada banyak dah rotan. Padahal kat Melaka tu kan, kau boleh ambil straight from daripada pokok sebab pokok dia dekat slope. Apalah. So, let's make a move sebab dah nak kena pergi semayang lagi. Oh, jalan sini. Ni nama dia. Oi, cameraman. Jangan bagi aku macam orang gila sangat boleh tak? Seorang. Tak ada. Inilah pokok jacaranda. Ni. This is pokok jacaranda. Tapi dia tengah tak flowering sangat kot. Adalah flowering kat depan sikit. Jacaranda flower. Yang tu banyak pok. Itu tak mau. Oh, maksudnya kita dah jalan 2 jam lah. Oh god. Bougainvillea tunnel. Jom. Mana bougainvillea ni? Looks new. Tapi keras. Ugly princess would be happy in here. At least kan diorang fix lah benda ni. At least yang ni. Dulu kat sini lah yang antara tempat yang cantik. Macam the bougainvillea penuh bunga. Like heavily profusely flowering.
Ah, pokok ni. Cannonball tree. You know, I'm thinking sebenarnya kan tak payah buat scouting pun tak apa. Boleh je aku cerita macam whatever I know kan. Whatever I'm not sure, just shut up. Cannonball tree. Tak tahu nama Latin dia apa. Ada nama? I smell wheat. I smell wheat and pots. Can you take apa nama? Is it cannonball tree? Cannonball ke nama dia? Apa nama family? Ah, susah sebut, tak payahlah. Ambil sikit pokok ni. Siapa tahu pokok apa? Bukan korang belajar ke botani benda ni? Wedelia. Ambil sikit. Wedelia. Take some. Itu nak masak mana nanti? Baldi. Boleh rendam air. Baldi. Koleksi tanaman Amerika Tropika. Kopi masih jatuh. Okay. Pokoknya ada banyak dekat taman apa? Kat Tasik Seram Busuk tu. Ambil gambar tu. Firecracker spawn. I want to find a shortcut sebenarnya. Ke jangan. Nanti semua orang jatuh. Terguling-guling. Lamanya review 2 jam lebih kan? Yalah. Macam apa lain komen peripik-peripik dalam tu. Sempat tu nak letak jawapan. Tak dekat. Dia letak dekat-dekat je. Apa? Dia tu soalan. Soalan? No, it's okay because those kids, they are running. Okay. Lupa letak soalan. Itulah. Why nobody remind me? Kenapa korang tak remind aku? Kita tak letak soalan lagi. Oh shoot. Cepat lagi. Kau tak nak kita. Ah, tak nak pusing turun bawah. Turun bawah. Ah. Weh, kita tak ada soalan lagi. Tu ai tanyalah sempat ke letak jawapan. Damn it. You should said this to me like 1 hour ago. Not now. Cepat lagi lah sekarang. Okay, let's go. Okay, penonton, kita sambung lagi kejap lagi. Sebab lupa nak letak soalan scavenger hunt. Did you bring batu? Ke batu, guna batu kat situ? This is the Tazen place.
pokok ara, the ficus, fig, fig tree. Terus jadi tak tenang sebab ada task tak tak settle lagi. Balik sini lama ke? Apa? Nak jalan balik pagi. Well, if I run kejap sampai. Nak lari ke? Tak. Wanna see siapa sampai dulu? Tak nak. Wanna bet 10,000? Tak nak. Jom lah bet. I need that 10,000 now. Mana kat situ kan? Oh bukan, this is not the masjid. Kita masjid. Whatever that is. Oh, nak cepat boleh je berenang. Kan? Ya, bye. So, nama laluan ni, I think dia panggil laluan bunga raya. Kalau ikut peta tadi tu. Sebab ada pokok bunga raya. Oh, sempat kena buat review kan? This is why I need to remind myself to stick to the plan. Sebab kata tadi nak pergi pukul 3. And then I need to macam tukar 3:30. Sebab tu, stick to the plan. Bunga raya. Ni sebab dia. Dah. Hibiscus. Bye. This is why I stick to the plan. That's the reason why I said pukul 3 in the first place kan. Relax lagi. Tu lah. Boleh relax lagi kan. I think memang jadi macam tu kot, because I remember dulu masa I visited all those botanical gardens, memang macam I just tak tengok jam. I'll just do my things. So sekarang tak boleh buat macam tu sebenarnya. Because we have other tu lah, boleh lah, tak ada kerja je. Masalah ada kerja kot sekarang. Kenapa masjid tu macam tu? What happened? Runtuh ke? Renovate apa? Dah besar tu dah. You know what? Sebab tu patutnya we go with the backup plan. Letak je soalan kat sini. Tapi malam gelap, tak ada lampu. Yes, I give them grab fare nanti. I think maybe some of them got car. Budak-budak sekarang kan macam korang kaya. You know, dekat England, I didn't own a car pun. Sebab public transport sangat efficient. Semua macam main kat sini je. Nobody nak pergi sana je jauh. Kenapa ada ikan, bong? Mana bet? Ini keluarga pandan? Ya, look like pandan. Kan? Tapi tak ada nama. Oh, ancient pandan. Masih pandan nasi. Dia pandan? Nama dia apa? Dia pandan? Pandan kan? Kan? Pandan. Big pandan. Pandan laut. Pandan laut. But I don't think people buat kuih dengan pokok ni. Papa gila besar pokok pandan. Okay, ni restoran seafood yang kita nampak dalam kat mula-mula tadi, ni jalan ni lah. The wooden plank walk, path walk, whatever. Dia mangga dia.
tadi dia jual laksa ke? Itulah, apa orang cakap? Bukan brother tu tadi jual laksa ke? Sekarang ni dia jual mangga. Sebab dah tukar waktu. Tadi macam lunch kan? Sekarang ni apa? Tea time. Laksa dah habis, jual mangga pula. My opinion is, setiap negeri kat Malaysia patut ada taman botani sendiri. State Botanic Garden. Sebab dekat UK, semua county dia macam state ada Botanic Garden sendiri. Siapa yang funding? The local people. Oh, local people? Yeah. Local council ke? Yeah, tapi diorang macam care lebih kan? Macam rakyat kita macam, ah, who the hell cares? Lagi situ pula, sini. Coming back. Keep us. Alright, that's all for today. Tadi kita start with 1,300 steps. Look now.